Tempat ini telah dikesan oleh immigration lebih kurang 3 bulan yang lalu. Kalau masih ingat, 3 bulan lepas kita menyerbu satu perkampungan setinggan di Puchong. Dan ketika itu kami sedar bahawa terdapat satu penempatan pekerja asing di sini. Pada malam ini kami telah memeriksa ataupun kami telah menyerbu sebuah penempatan pekerja asing yang tersembunyi daripada pandangan mata kasar. Bermakna kalau kita melalui jalan-jalan utama di sekitar Cyberjaya ini, kita tidak akan dapat melihat penempatan ini. Semasa operasi ini dilaksanakan, terdapat di kalangan warga asing ini yang bertindak ganas. Kita perhatikan tadi ada yang menjerit, ada yang cuba melarikan diri melalui bumbung dan ada yang cuba bersembunyi di dalam kawasan-kawasan semak. Daripada jumlah 202 ini, mereka yang dibebaskan kerana didapati mempunyai dokumen yang sah ialah seramai 46 orang. Sementara yang ditahan dan akan dibawa ke pusat saringan immigration ialah seramai 156 orang. Kami syak tempat ini telah wujud antara 4 ke 5 tahun berdasarkan kepada keadaan kediaman dan juga keadaan sistem perparitan itu dan tempat mereka mandi. Bila air mereka dibina konkrit dan ini menunjukkan bahawa dia telah terwujud untuk satu tempoh yang agak lama. Walaupun sekarang ini PKP atau lockdown sedang dilaksanakan, immigration akan melaksanakan operasi untuk memastikan bahawa parti ini tidak mengambil kesempatan yang pertama untuk bergerak ke sana sini dalam suasana di mana perintah pergerakan ini sedang dilaksanakan. Ini adalah masa yang sangat sesuai untuk kami menahan parti yang tidak ada penaja ataupun sponsor seperti mana ditekankan oleh Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri semalam.